Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, untuk hari ini kita akan continue dengan kelas kita, which is on Physical Science chapter number 1. Okey, last week saya dah ajar kamu tentang unit conversions for the basics, for the base quantity. So untuk units measurement part 2, kita akan belajar mengenai derived quantity. Okey, apa maksud tu derived quantity? Okay, so macam kamu sedia maklum, untuk base quantity, kita tak boleh keluarkan nilai base quantity itu daripada apa-apa pengiraan, melainkan hanya melalui measurement, melalui ukuran. So, different between derived and base quantity, the main difference is derived quantity is come out from the base quantity. Macam saya beritahu tu hari tentang color. Contoh, untuk color, base color ada 3, merah, biru dan kuning. So untuk nak hasilkan hijau, kita campur biru dengan kuning menghasilkan hijau. Macam juga sama juga dengan derived quantity ni. For example, kita nak kira speed, kelajuan biasanya dikira, kalau kita tengok, kalau normal life kita guna kilometer per hour lah. Sebagai contoh, speed jalan raya 80 km per hour. So kilometer per hour is derived quantity, which is come from distance, kilometer, bahagi dengan time, which is hour. So kilometer per hour. So kamu dapatlah derived quantity tu daripada dua base quantity. Okay, next, this is a little bit fundamental of derived quantity. Okay, derived quantity are quantities that are calculated from two or more measurements of the base quantity. So ingatlah, two or more. Derived quantity cannot be measured directly. They can only be computed. Okay, maksud sikit sini, derived quantity kita tak boleh kira direct, melainkan kita kena measure. Kita tak boleh measure direct, melainkan kita kena compute daripada base quantity. Okay, sebagai contoh yang tadi saya cakap tadi tentang velocity ataupun speed. Okay, distance over time. Okay, distance ni walaupun kita tengok dekat meter kita, meter kereta ataupun meter motor, dia menunjukkan kilometer per hour. Di sebalik algorithm behind the meter tu, dia ada calculation jarak dan juga time yang diambil untuk sampai satu jarak tu. Dia menghasilkan kilometer per hour, ataupun dalam konteks velocity, meter per second. Okay, for example, kita tengok the first one, area. Kita tak boleh calculate directly area satu kawasan ataupun satu permukaan, melainkan kita tahu length, time length, which is lebar kali panjang. So kita akan dapat meter cube, which is this, the area is one of the derived quantity. Volume antara tiga base quantity, length, time length, which is biasa tinggi time kali lebar kali panjang. So kita akan dapat volume. Density pula daripada mass over dengan length, time length, which is mass over dengan volume. This is the volume. You can see the formula, same volume. Velocity macam saya cakap tadi. Acceleration come out from the velocity over time, which is first, before kamu dapat acceleration ni, kamu kena calculate velocity first, and then to find force, daya, F equal to mass time accelerations, which is first kamu kena find calculations of the velocity, acceleration, time dengan mass, baru kamu dapat force. Okay, this is a few example untuk derived quantity. So banyak lagi. Contoh pressure adalah force over dengan area. Kita ada apa lagi? Kita ada macam-macam lah, pressure, thermodynamics, coefficients, macam lagi dalam dunia ni apa, work done, power, energy. So is all the example is the derived quantities. Okay, clear? Okay, next. So at first, for the first exercise, kita tengok sikit. Okay, untuk situasi ni, it was already known when the Layla woke up. Okay, so dia dah bangun tengah hari. The temperature was 38 degrees Celsius and she was sweating all over. As it was a ready rate, she was given only
10 minutes to pack her things. She wonder how she would pack 1.5 kilogram tin of the milk powder, 850 centimeter cube of the lake water, 98 gram of the rare rocks, and 1.2 meter long stem of the special plant, and finally, not to forget, 6.5 meter cube of 10 material into her bags. From the above description, identify the physical quantity and classify them into the base quantity and derived quantities. Okay, untuk exercise ni, dia orang so list down which one is the base quantity and which one is derived quantity. Okay, first kali kita tengok temperature, degree Celsius. Temperature is derived or base quantity? This is temperature is the base quantity. Okay, this first one, base quantity. Okay, second one kita tengok it was the okay only 10 minute. 10 minute ni base quantity or derived quantity? It also base quantity sebab kita boleh measure dia. The packs, or she wonder how pack 1.3 kilogram tins of the milk powder. So 1.5 kilogram is the mass. Mass also base quantity. And then 850 centimeter cube. Okay, this one is volume. Volume is derived quantity. 80 gram of the rare rock is weight quantity. Is the base quantity because it's mass. And 1.5 meter length of special plants. Okay, this 1.5 meter is base quantity, length. And finally, not forgot, 6.5 meter cube of 10 material. Okay, 6.5 meter cube, meter square is the area. Area is the derived quantity. Okay, next. Okay, question number 2. Ahmad have a cylindrical pair with a radius 30 cm and a height 50 cm. Mass of the pair is 200 gram. If the pair is fully filled by the water, what is the mass of the pair? Okay, so let's get the example. At first, okay, sorry. Okay, Ahmad have a pair. Pair bentuk silinder. Kita lukis sikit. Oh, sorry. Which one? Bentuk silinder. Okay, dia ada pair. Okay, apa ketinggian pair ni? Tinggian pair ni dia bagi, okay, sorry, berapa tinggian pair ni? 50 cm. Okay, so the radius is 30 cm. Okay, given that the mass of the pair is 200 gram. So dia tanya kat sini, what mass, total mass of mass water plus dengan mass pair apabila penuh. Okay, so first, macam mana kita nak cari mass of water? Kita nak cari. Okay, so mass of water dia berkaitan dengan density. So kita dapat cari. Okay, the first kita find mass water. So apakah formula berkaitan dengan mass water ni? So formula yang terdekat adalah density darab dengan apa? Mass water over dengan volume water. Okay, so dekat sini density kita tahu. Density untuk air berapa? Berapa density untuk air? Density untuk air adalah 1000 kilogram per meter cube. Okay, this is the density for water. And that's okay. So from this formula kita boleh play around. First kali kita nak find
mass of weight equal to volume, okay, sorry, density time volume of water. Okay, macam mana nak find volume? Volume, kalau kita tengok this cylindrical, so cylindrical, formula untuk volume untuk cylindrical adalah pi r square h. Okay, clear? Okay, so untuk pi r square h, okay, so pi akan equal to, pi will be equal to pi time radius. Berapa radius? 30 cm kan dia bagi kan kat sini. Oh sorry, 30 cm. So that's mean kalau radius dia akan jadi, kalau kita tukar dalam meter akan jadi 0.3 square. Height sama dengan 50 cm. So 50 cm dia akan jadi 0.5 meter. Kita tukar dalam meter. Sebab apa tukar meter? Sebab unit dia adalah kilometer per meter cube. So kita akan dapat rho time pi pi sama dengan 2/7 time dengan 0.09 time dengan 0.5. Okey, ni dah kita dah squarekan dia. So 22 ni pi, pi, rho ni 1000 ni, so kita akan dapat weight dia adalah mass dia adalah berapa? 141.37 kilograms. Okay, so ini adalah mass of water. Okay, sekejap, sorry. Okay, okay, so kita dapat mass of water. So back to the basic formula, kita cari total mass ni. Total mass of the pair dengan water ni, dia akan jadi, okay, dia akan jadi apa? Mass total equal to M water plus dengan M pair. So mass water 141.37 kilo tambah dengan mass of pair berapa ni? Mass of pair is 200 gram. So convert dari jadi kilo, so 0.2 kilo. So dia akan jadi 141.57 kilogram. Okay, this is the answer. Okay, clear? Okay, good. This is the first one. Okay, next kita tengok the second example. Okay, untuk second example, a motorboat was speed in 50 km per hour in still water, goes to 30 km downstream and come back in the total of 4 hours and 30 minutes. Calculate the speeds of the stream. Okay, so kita tengok example. First kali kita draw dulu lah. Okay, so kita padam dia ni. Okay, first dia bagi kita tengok downstream dengan upstream. So kita ada satu biji boat. Okay, first tu apa downstream, apa itu upstream? Downstream adalah turun ikut air, upstream adalah melawan dengan air. Okay, so for example kita ada satu boat. So downstream kita ambil lah. Okay, so ada satu boat. Boat ini speed dia adalah berapa? Ni macam ada ketinggian sikit lah. Sungai tu ada ketinggian sikit downstream dengan macam air terjun lah, lebih kurang tu. Okay, speedboat ni adalah berapa? Berarti 15 lah. 15 kilometer per hour untuk still water. Still water maksud dalam keadaan tak ada stream. So sekarang ni kita tengok stream ada, ini downstream, ini upstream. Okay, so speed untuk upstream, okay, time diambil untuk pergi dan balik ini adalah berapa? Total adalah
total time adalah berapa pergi? 4 jam 30 minutes. So kalau convert dengan hour, dia akan jadi 9 per 2 jam. Okay, kita tukar ke satu unit je, senang sikit nanti. Okay, first kita tengok speed. Okay, okay, dekat soalan dia tanya apa? Sekejap, kita betul balik ke soalan. Mana pergi? Okay, soalan dia, calculate the speed of stream. Okay, speed of stream. Okay, good. Okay, okay, first kali kita kena cari apa itu speed. Speed macam mana? Apa formula speed? Formula speed adalah S over dengan distance over dengan time. Betul tak? Okay. So sekarang ni kita nak tahu distance pergi balik adalah sama. Betul tak? Distance pergi balik adalah sama. So L ni kita biar sebagai imaginary. Okay, sekarang ni kita tengok formula pula. Okay, sekejap okay, so dia beritahu length ni adalah, L ni adalah 30 km. Betul lah? Pergi dan balik lah. Pergi dan balik. So total 60. So first kali kita tengok okay, so kita tengok okay, okay, so kalau kita nak tahu speed, speed sama dengan length over time. Jangan lepas tu kita tengok, okay, kita tengok formula downstream. Okay, kita ambil situasi downstream. Okay, downstream speed adalah downstream adalah dia pergi kan, dia turun ke bawah. Downstream speed boat sama dengan speed boat plus dengan speed berapa? Speed downstream. Okay, sorry okay, downstream. Okay, sebab apa? Kejap saya nak mudah. Saya padam ni. Okay, kita ambil lah speed of stream kat sini. Kita tulis speed of stream. Speed of stream adalah SD. Kita bagi namakan. Ini SD. Okay, so kalau dia turun bawah, downstream speed adalah dia akan jadi total S equal to 15 sorry. Okay, dia akan jadi speed of boat plus dengan speed of downstream. Betul tak? So kita kalau tengok kat atas ni, downstream ke bawah, speed of boat ke bawah, so dia akan jadi plus. So ini formula yang pertama kamu. So kita ambil speed of ni. Speed of ni adalah 30 bahagi dengan time. Time kita tak tahu berapa, sebab kita tak beritahu kan. Sebab downstream total kita tahu. Time naik dan bawa pergi dan balik adalah 4 jam 30 minit. So ini the time one. Okay, speed downstream adalah 15, speed of boat 15 tambah dengan kita nak cari speed of downstream. So speed of downstream akan jadi X imaginary, kita tak tahu berapa. Okay, so ini yang pertama. Okay, so yang kedua adalah ni downstream. Kita tengok, okay, upstream. Okay, upstream adalah, kita tengok speed of upstream adalah, total speed of upstream adalah speed of boat, dia patah balik. So kalau kita ikutkan ni, boat patah balik, stream ke bawah. So masuk kat sini, dia akan menolak boat tu. So dia akan jadi speed of boat minus dengan speed of stream. Okay, so dia akan jadi 30 km, kita tak tahu time berapa, time 2, sama dengan speed of boat adalah 15
tolak dengan X. Kita nak cari ni speed of stream ni, SD ni. SD ni kita ini sebagai X. Kita tak tahu berapa. So apa relationship kita kat sini? So total hour ni adalah T1 plus dengan T2 equal to total hour. So based on this formula, kita ada first kali formula pertama, formula yang kedua, formula yang ketiga. So daripada tiga formula ni, kita boleh cari unknown sebab kita ada tiga unknown juga. Kita ada T1, T2, T ni kita ada 9/2. Saya substitute 9/2. So kita ada tiga. Kita ada T1, T2 dengan X. So kita ada tiga formula. So kita boleh selesaikan lah. First kali kita rearrange this one, jadi semua jadi X. So untuk downstream dia akan jadi X. Macam mana ni? Okay, saya kecilkan sikit. Alamak, ada penuh ni. Okay, tak apa. Okay, so dia akan jadi X sama dengan first kali yang ni sorry, kita jadikan T1 sebab kita nak substitute dekat atas ni kan. So T1 dia akan jadi 15. Sorry, dia akan jadi 30 over dengan 15 tambah dengan X. Okey, ni yang pertama. Okey, untuk T2 dia akan jadi, yang ni buat naik atas, 30 over dengan 15 minus X. Okey. Okay, so sekarang ni kita ada the first formula adalah T1 plus dengan T2 equal to 9/2. So sekarang ni kita tengok 30 over dengan 15 time dengan X tambah dengan 30 over dengan 15 time of X equal to 9/2. So kita ambil daripada formula bawah ni. Okay, so kita buat balik. So kita rearrange balik, dia akan jadi 9/2. So kita rearrange ni 1 over dengan, okay, sorry. Okay, first kali kita rearrange balik ni, kita nak mudahkan, kita jadikan ini darab dengan 30. So bahagi 30, bahagi 30, bahagi 30. So akan jadi over dengan, kalau 30 over 15 time bahagi dengan 30, dia akan jadi 15 time tambah dengan X tambah dengan 1/15 time X equal to 9/60. Oh sorry, 60. Okay, and then kita rearrange balik. So kita akan dapat 30 over dengan 15 square minus dengan X square equal to 3/20. Okay, so kita arrange ni atas dan naik times sini. So kita akan dapat 225 minus X square equal to 200. So X square will be 225 minus dengan 200. So X square will be equal to 25. So X akan equal to 5. Akan equal to 5. Kita square rootkan ni, kita akan dapat 5 km per second. So this is the answer. Okay, clear? Tak apa, nanti kalau tak clear, nanti dalam kelas fizikal nanti saya akan ajar kamu kemudian. Okay, okay, good. Okay, next kita tengok, kita teruskan. Okay, so kita teruskan dengan next slide is, okay, unit conversions of derived quantity. Okay, sebelum ni kamu dah dalam kelas number 1, kamu the first class kamu dah tengok unit conversion untuk base quantity. So saya dah bagi few example dan juga homework kepada kamu untuk kamu buat. So okay, untuk unit conversions derived quantity little bit difference.
sebab dia melibatkan 2 units ataupun lebih. So for example, kita ada dekat sini 560 km per hour into meter per second. So macam mana nak tukar? So the first one, kamu bahagikan dia 50 km per hour. Kamu rewrite dia balik 50 km per 1 hour. Sebab per hour kan, 1 hour. Okay, first kali kamu nak tukar kilometer ke meter. So kamu kena darab dengan 10 kuasa 3 meter over 1 kilometer. So dari mana datangnya 10 kuasa 3 ni? Okay, 10 kuasa 3 ini bersama dengan kilometer. Kilometer K adalah 10 kuasa 3. So 10 kuasa 3 meter bagi 1 kilometer. So kalau kita ikutkan sini akan jadi masuk, dia akan jadi 1. Okay, so kamu tengok sini. Okay, and then type dengan, kita tukar hour ke second. So 1 hour over sama dengan 360 second. So 1 hour bagi dengan 360 second. So sebab apa hour kat atas, second kat bawah? Sebab yang tadi kenapa kilometer dekat bawah, meter kat bawah, dekat atas? Sebab kita nak masukkan kilometer dengan kilometer, kita masukkan. So hour dengan hour kita masukkan. So kita akan dapat 15.56 meter square. Okay, clear? Okay, next kita tengok example kilometer. Okay, example yang dalam ni. Okay, so kita tengok yang first example. Untuk first example, saya guna ni guna yang pin tadi. Okay, first kita tengok. Okay, yang pertama tadi adalah 13.4 meter cube. Itu kilometer cube. Okay, first macam saya cakap tadi, okay, untuk situasi ni kita tak ada per sebab kita tak ada power of negative 1 atau per. So kita ambil 13.4 meter cube darab dengan 1 kilometer cube. Okay, so macam kita tahu, kita nak tukar 1 kilometer cube ke 1 kilometer cube. So kita kena bahagi dengan berapa? Okay, first kali kita tengok meter, kilometer 10 kuasa 3. So dia akan time 3 dekat sini. Sebab apa time 3? Sebab dia power kat sini, ada time 3. Power of 3, which is volume. So dia kena time 3. So kita akan dapat macam ini. So kita akan dapat 1.43 meter cube darab dengan 1 kilometer cube over dengan 10 kuasa 9 meter cube. Okay, clear? Okay, next kita nak tukar, kita masukkan this one, so kita akan dapat 13.4 kilometer cube over dengan 10 kuasa 9. So kalau kita write dalam standard form, 13.4 power of 9 negative 9 meter cubes. Okay, so this is the answer. Okay, clear? So okay, so kita tengok the second one. The second one is berapa tadi second? Okay, terbalik pula. Okay, so kita ada 0.0072 kilometer cube kita nak tukar ke meter cube. So kita first kali kita tengok sini 0.072 tinggal satu kosong kilometer cube darab dengan okay, meter cube kena nak ke atas sebab kita nak ke meter cube. Okay, so bahagi dengan kilometer cube. Okay, so kita tahu kan meter cube sama dengan 1 kilometer sama dengan 10 kuasa 9. Yang atas ni kita kira kan. Okay, so pump. Okay, masuk. So dia akan jadi okay, 0.0072 kuasa 10 kuasa 9 meter cube. Okay, so kamu tengok tadi perbezaan yang tadi. Yang tu soalan 1 ni. Soalan 1 ni 1 kilometer per 10 kuasa 9 ke atas sebab kita nak tukar daripada kilometer ke daripada meter cube ke kilometer. So kalau kilometer cube ke meter cube dia terbalik pula sebab nilai ni 1 kilometer ni sama dengan atas ni. Yang kita nak masuk, kita nak unit kita nak tu kita letak atas sebab dia kat atas. Okay,
So masuk-masuk tu kita akan dapat this one lah. Ataupun dalam standard form je. Ni kalau kita tukar 1, 2, 3. So dia akan jadi 7.2 10 kuasa 6 meter cube. Okay, this is the answers. Okay, so settle 2. So sekarang kita tengok next one. Okay, next one apa dia? So cm cube ke mm cube. Okay, good. So ini little bit difference. Okay, so kita ada yang ketiga adalah berapa tadi? Okay, 4.9 10 kuasa 5 5 cm cube kita nak tukar ke mm cube. Okay, first kali macam biasa tulis balik 4.95 10 kuasa 5 cm cube darab dengan yang penting bawah adalah cm cube. Kita nak ni masukkan kan. So berapa? So kalau kita tengok mm cube ni adalah perbezaannya adalah 1 desimal. So dia akan jadi 10 kuasa 10 je, tapi dah sebab ada cube kat sini, so kita kuasa 3 saja. Okay, so kita akan dapat berapa ni? Kita akan dapat 4.9 10 kuasa 8 mm cube. Okay, very simple. Okay, next kita tengok yang soalan nombor 4. Okay, next tengok 4. 4 soalan dia 6.9 km cube gram per m cube. Okay, 6.9 km cube kita nak tukar ke mm gram kan, gram per mm, gram per mm cube. Okay, first 6.9 kilogram bahagi dengan mm cube. So kita convert this one. So first kita tengok yang kita take yang kilo dulu. So 1 kilo sama dengan 100,000 gram over dengan 1 kilo. Betul tak? So kita masuk ni sama 1 lah. Okay, darab dengan meter cube. Meter cube mesti kena atas sebab kita nak masukkan meter cube. Dan unit yang kita nak adalah mm cube. So mm cube dengan meter cube. So mm cube akan jadi berapa ni? Dia akan jadi nak dapat mm ni kena ada 10 kuasa 9. Okay, mm cube sama dengan 1 cube sini. Okay, sebab apa sini? Sebab mm ni dia akan jadi mm ni adalah 10 kuasa 3. So ini 3 ni dia akan jadi time 3 kat atas ni. So dia akan jadi 10 kuasa 9. Okay, so first kali kita masuk this one. Kita masuk this one. Kita masuk this one. Kita masuk this one. So 6.9 darab dengan 1000 over dengan 10 kuasa 9 mm cube gram. So kita kira lah. Ini jadi ni jadi 6 lah. Sebab 3 ni desimal. So kita akan dapat 6.9 10 kuasa negatif 6 gram per mm cube. So ini jawapan dia. Okay, so settle. Okay, next. Okay, so okay, next. Okay, this is homework. So convert the derived quantity below. Okay, untuk homework ni saya nak kamu buat dan hantar kepada saya. Bila kena hantar by this Friday. Saya akan bagi link dekat dalam Google dalam e-learning. So kamu tulis, kamu buatlah. Okay, jangan tiru, tulis nama, trigonometrik dan kamu hantar. Okay, make sure buat . Okay, next, dimension. Okay, dimension ni very simple. The relationship describe the unit for certain terms and fundamental unit. For example, area, length, time, width. So dua-dua length time length. For example, this one kita tengok balik yang slide number 1 saya bagi tu. Ini, this one. This is the
the dimension, length time length, volume length time length, mass. So basically untuk dimension ni kita akan identify the basics, base units, length time length untuk area. Okey, kita tengok example lain. Okey, untuk velocity. Velocity boleh tulis dalam ni. Okey, boleh tulis cantik. Okey, untuk velocity. Velocity macam mana? Velocity adalah sama dengan length, sama dengan length time dengan time bahagian time. So kita akan dapat velocity. Acceleration pula adalah acceleration sama dengan v over dengan time. So kita v adalah L over T darab dengan 1 over T. So kita akan dapat L over T square. So kalau ikut unit ni, L ni adalah meter, T adalah second, so dia akan jadi meter per second square. So kalau ni speed pula adalah meter per second. Okay, good. Okay, force pula. Force, macam mana force? Force we equal to mass time A. So mass adalah mass M, A adalah L over T square. So dia akan dapat adalah force sama dengan M. Okay, sorry. Okay, force sama dengan M L over T square. Okay, so sekarang ni work sama dengan adalah force time distance. Distance is L. So force sama dengan ML over dengan T square time dengan L. L distance ni, so kita akan dapat adalah ML square over dengan T square ni untuk force. Okay, untuk energy pula adalah work over dengan time. So work over dengan time adalah work tadi adalah ML square over dengan, sorry kat mana semua ni, okay, kat sini lah. Okay, work tadi adalah work sama dengan ML square over T. Kita ambil dari sini ni, daripada T square ni, darab dengan T, 1 over T. So work sama dengan ML square over dengan T kuasa 3. Okay, so this is the dimension units. Okay, so untuk formula ni, ini kita panggil basic formula of motions. Okay, so saya tunjuk sikit lah untuk pengetahuan kamu lah. Okay, so ni dah slide. Discard. Okay, sekarang ni kita tengok dekat, saya tunjuk sikit apa relationship antara semua itulah. Okay, first kali saya lukis Okay, kita start dengan length. Length nak tukar ke speed sama dengan velocity ataupun speed lah, over dengan length over time. Okay, ambil formula ni ni equation of motion lah. Okay, untuk ke acceleration, pecutan adalah V over time. So daripada acceleration ni kita boleh cari force. Force sama dengan mass time dengan accelerations. A tadi. Okay, so daripada force ni kita nak tahu work done. Macam mana kita nak tahu work done? Sorry, work done. Work done ni adalah kerja disiap. Nak tahu kita just ada force time dengan distance ataupun dalam dimension L lah. Okay, L, F. Okay, so work done kita nak tahu energy yang digunakan adalah power ataupun energy yang digunakan adalah work over dengan time. So this is the equations of motion. So ini kamu akan belajar dengan Encik Firdaus nanti. Okay, tapi relationship tadi tu perlulah. Okay, apa function dimension ni kita nak tahu ni sebab kita nak identify the units of the quantity lah. For example, kita tengok yang tadi tu ni velocity sama dengan length over time. So kita tahu length ni adalah meter, time ni adalah second. So kita tahu lah the unit untuk velocity adalah meter per second ataupun meter. Okay, macam tu lah. Okay, I think that's all for this class. And make sure kamu siap homework, dan saya akan bagi link on the Friday dan kamu kena buat. Okay, I think that's all. Thank you.